bertemu semula. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri’ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah pada hari ini berkenan mengurniakan pingat kepada 210 pegawai dan anggota lain-lain pangkat Angkatan Tentera Malaysia. Penganugerahan pingat sempena Istiadat Pengurniaan Darjah Kepahlawanan Angkatan Tentera Malaysia DKAT 2021 diberikan kepada pegawai dan anggota lain-lain pangkat yang berkelayakan di atas jasa dan pengorbanan yang dicurahkan di dalam perkhidmatan ATM. Panglima Tentera Darat Jeneral Tan Sri Zamrus Mohd Zain mendahului senarai penerima dengan dikurniakan Panglima Gagah Angkatan Tentera PGAT. Pada istiadat itu, Seri Paduka turut berkenan mengurniakan darjah PGAT kepada Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Muhammad Reza Mohd Sani dan Panglima Tentera Udara Jeneral Tan Sri Akbal Abdul Samad. Turut berangkat mengiringi Seri Paduka yang juga pemerintah tertinggi ATM ke istiadat pengurniaan darjah itu ialah Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandaria. Pada istiadat itu, Seri Paduka turut berkenan mengurniakan darjah Panglima Setia Angkatan Tentera PSAT kepada 31 penerima, Pahlawan Angkatan Tentera 56 penerima, Kesatria Angkatan Tentera 67 penerima dan Bentara Angkatan Tentera 53 penerima. Istiadat DKAT tahun ini diadakan setelah kali terakhir berlangsung pada 2019 dan tidak dapat diadakan pada 2020. Berikutan penularan wabak COVID-19 yang melanda seluruh negara. Istiadat hari ini dilaksanakan dengan pematuhan ketat prosedur operasi standard SOP bagi aktiviti dan protokol penganjuran sesuatu majlis rasmi bagi mengekang penularan COVID-19.